Okay, so just up at Jasper Report. Okay, anda boleh bagi nama ni, nama apa, report tahunan contohnya. Ni nama ni very subjective lah, anda bagi nama apa-apa pun. Okay, so kita tarik daripada sini. Jasper server, press login. So lepas login, dia punya username. Lepas username, sebab apa eh? Kalau anda pasang tadi, mungkin anda tak, mungkin tak pasang kot, sebab saya tu dah login dah, dah nampak siap-siap kan. So kalau anda tengok apa yang saya dah buat, kalau ni adalah first time saya buka Jasper report, dia tak boleh nak login. So dia akan minta username password. Okay, so /8080/jasper/server/res/v2/ okay, nama apa-apa lah, right? Tak best pun ada http, kalau dekat komputer anda pun anda boleh cuba try http/// /report .html. Oops, kena terus kena ambil pada 192.18. Okay, dia akan minta username. Localhost pun dia minta password. Daripada luar pun dia minta password. Sebab dia somehow dia memang minta security lah. Bila first time anda login, dia kena, kena minta password. So kalau anda masuk password, boleh itulah. Tu yang tadi saya tadi search dekat internet, dekat dalam ebook ni, dia ada cerita lah macam mana kita nak login, login servis. So bila dah login servis issue ni, dia terus boleh gunakan lah. Tu kalau login kita sendiri manage dekat dalam dalam Jasper Report. In fact, kalau anda boleh buat lagi cantik, sebenarnya dia boleh link dengan Active Directory. So maknanya kalau user login menggunakan Active Directory, dia akan gunakan username tu sebagai Active Directory, dibenarkan. Kalau user tu dibenarkan untuk dia boleh control dekat Active Directory lah. So saya rasa anda menggunakan Windows, kemungkinan anda menggunakan Active Directory. So maknanya anda boleh sekat. Anda boleh sekat contohnya macam tu. Sebenarnya kalau tak nak pun tak apalah. Tak apa. Mana semuanya dalam report ni lah. Maknanya satu password untuk kontrol semua. Oh, boleh ke? Ha, baru satu password. Ha, satu password. ID. Ha, satu ID untuk kontrol semua report-report. Maknanya jadi senang lah, ni mudah. Okay, kalau anda nak ada banyak level-level ni, siapa boleh access report ni, siapa access report ni, anda boleh kawal lagi lah. Alright. Tapi kalau nak senang, ni lah cara ni. Login, lepas login, tu pasang hantar URL tu, dah boleh jalan, dah boleh buka. Skrin tu macam mana dia nak klik? Benda tu
So, bila dah login dia boleh nampak lah report ni. So kalau tukar parameter macam tadi lah, PK apa-apa, so, masuk dia akan keluar. So itu this basic concept lah yang anda kena tahu tentang report ni. Maknanya nak login, dapat login nak apa-apa report, nak tukar parameter, okey lah. Itu je lah sekurang-kurangnya. Okey, kalau dalam ni dia ada macam-macam lagi option. Tapi rasanya mungkin tak relevan kot. Excel, kalau tukar ni pada Excel, dia tukar ni. HTML ni pada Excel. XLS. Dia terus tukar, buka kepada Excel. Mana tu open Excel. Open Excel, terus buka Excel. Mananya dia buka, akan terus buka baru. Mana, boleh tukar apa-apa data semua. Okay, boleh edit, dia boleh print. So, maknanya tak ada isu lah. Maknanya kalau yang baru ke, yang lama ke, ni boleh jalan. Mana dia tak ada constraint. Itulah. Mudah buat direct je. Maknanya programming dia mudah lah. Kalau macam, saya tak sure macam mana anda buat programming yang sekarang ni. Tapi kalau anda tak ada menggunakan Jasper Server, mana cara coding ni jadi macam ni lah. Panjang sikit lah. Kena declare satu-satu, nak tarik apa. Okay. Bawa tarik Jasper. Ni kita dah punya report generator. Seperti macam ni lah kan. Masuk dia benda-benda ni semua lah. Benda-benda semua ni kan. Bila dah masuk benda-benda ni semua, baru boleh buka. Tapi yang ni dah tak perlu, semua ni tak perlu. Panggil URL tu je. Pass variable je, dah habis.